usahawan di negeri Sarawak. Dan mm -hmm. sekarang ini kita akan berbicara mengenai satu topik yang sememangnya cukup relevan yeah. yang boleh kita katakan sebagai istilah dari segi pepatahnya sudah jatuh di timpa tangga. Dah lah diceraikan, mm -hmm. tak diberi nafkah anak-anak uh, pula. Yeah. Tapi dalam tempoh pandemik COVID-19 hilang pula pekerjaannya. Nah, ha, jadi ini merupakan satu isu yang sangat dekat di hati ibu-ibu tunggal mm. iaitu dilema ibu tunggal kita nak bersama dengan Tuan Faisaluddin Yusuf So seorang peguam syariah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ika dan juga Munawah. Ya. Yeah. Ha, dan juga penonton RTM semualah Ya. Ha. Baik, seperti Munawah katakan ha. tadi, ya, dah lah jatuh ditimpa tangga pula. Tapi sebelum kita nak ke ditimpa tadi itu, bila seseorang wanita itu bercerai, sebenarnya bagi mereka ingat macam okey, dah settle. Sebenarnya belum selesai lagi. Ada lagi langkah-langkah seterusnya yang tapi kebanyakan wanita ini tidak tahu. Ya. Mungkin Tuan boleh terangkan mengenai perkara ini. Ya, terima kasih Ika. Ya mewakili suara ibu tunggal. <laughs> <laughs> Tapi Ika bukan ibu lagi kan? Saya belum ibu lagi. <laughs> Pandai saya mengurik rahsia. nampak. <laughs> Okey begini ya. Ibu tunggal ni biasalah ya. Ada yang menjadi ibu tunggal kerana berpisah mati. Hmm. Suami meninggal dunia ya. Tapi dalam setengah keadaan jodoh tak panjang yeah. maka berlaku perceraian ya. Bila bercerai ni biasanya lah kebiasaan. Saya tak kata semua tetapi hmm. kebiasaannya bila ada anak kecil ada anak biasanya si ibu lah ataupun si isteri yang diceraikan itulah yang lebih rasa bertanggungjawab, mm. menjaga anak mm. dan juga dalam keadaan tertentu ramai yang menjadi mangsa kepada bekas-bekas suami yang culah mm. yang tak nak memberi tanggungjawab atas apa-apa mm. alasannya tambah-tambah mm. lagi zaman sekarang ni kan, waktu dipanggil waktu kita mengalami wabak Covid-19, mm. bukan sahaja wabak tapi ramai juga yang hilang punca pendapatan, mm. dah tak mampu nak beri nafkah dan hmm. sebagainya. Hmm. Cuma menjawab apa siapa yang Ika tanya tadi ya. Hmm. Bila dah berlaku perceraian ya, kadang-kadang ada isteri ni kan dia nak lepas daripada suami saja. Yeah. Sebab dia dia dah dah sampai ke peringkat dia dah hilang sabar dah. Hmm. Bukan setakat meluat menyampah ke kata <laughs> orang kan. Bukan tu, dia dah lebih kepada dia tak boleh sabar dah. Yeah. Dia tak boleh get along. Hmm. Jadi dalam keadaan begini dia kata oh, tak apalah yang penting berpisah. Hmm. Tapi rupa-rupanya bila dia berpisah dia jaga anak baru dia faham dari hari ke hari bahawa nak menjaga anak sendirian ni susah betul. Hmm. Bukan saja susah nak menjaga anak tu dari segi fizikalnya hmm. tapi dari segi maintenance-nya. Hmm. Ha, anak tu semakin membesar perlukan duit untuk berbelanja. Yeah. Apatah lagi sekarang ni ya, macam anak-anak saya alhamdulillah anak saya tak ramai dua orang ni kan. Hmm. Setiap seorang kena ada komputer <laughs> sebab sekarang ni belajar menggunakan <laughs> online kan. Komputer bukannya murah ya. Ha, jadi bayangkan kalau anak ramai ibu tunggal yang tak ada pendapat dan tetap, kerjanya bergantung kepada pendapatan harian. Macam mana situasi mereka? Saya sedih dan kesian. Tapi apakan daya saya tak mampu nak membantu semua kan? Boleh macam itu. tu. Itulah nah. <y Maßnahmen> Tapi ibu-ibu tunggal jangan rasa orang kata macam tak ada pengharapan. <y™> kita kena berjuang untuk menjaga hak kita dan juga hak anak-anak kita tu. Yeah. Bekas suami ni ada tanggungjawabnya. Kalau mereka tak nak memberi tanggungjawab tu secara sukarela, maka kita wajib mendapatkan pembelaan tu di mahkamah. Mah. Hmm. Di mahkamah, dapatkan tuntutan nafkah anak. Nafkah itu bukan wang saku bulanan saja. Ada pecahan dia, nafkah untuk sekolah, hmm. untuk hari raya, kesihatan, hmm. untuk belanja-belanja. Walaupun mungkin ibu tunggal tu mungkin satu hari nanti dia berkahwin pula. Dia dapat jodoh kahwin dengan orang lain kan. Hmm. Tapi tanggungjawab anak dia bersama bekas suami itu, si suami itu hmm. ataupun si ayah tak boleh langsung dia lepaskan tanggungjawab dia sampai bila-bila sampailah dia dijemput oleh Allah Subhanahu taala. Tapi tak adalah sampai peringkat itu saja ya perempuan Al semuanya. Al dalam keadaan begini saya alhamdulillah ya semalam lepas saya dapat uh, soalan ataupun tajuk ni daripada Faiz ya Al apa Al awak punya berdebik kan. Penubik, kan? Saya pun cubalah telefon beberapa kan kawan yang bekerja di dalam beberapa agensi kerajaan. Al uh, contohnya dengan di bawah Kementerian Wanita, kemudian Majlis Agama Islam wilayah Majlis Agama Islam Selangor, Majlis Agama Islam uh, Perak, uh, kemudian Mal. Saya tanya, apa macam mana ya dalam keadaan sekarang ni kalau suami atau bekas suami dah jadi papa apa tak ada kerja dah, ramai uh -huh. sangat dah tak ada kerja. Dia nak bagi nafkah anak dia pun tak mampu kepada uh -huh. anak yang dijaga oleh uh, bekas isteri dia. Yeah. Macam mana pembelaan yang sepatutnya? Kalau nak ke mahkamah, mungkin proses tu lama. Uh -huh. Kalau dah dapat perintah mahkamah pun, kalau suami itu ataupun uh, bekas suami tu, tak mampu nak bayar macam mana ibu-ibu tunggal ni nak dapatkan pembelaan akhirnya alhamdulillah hmm. rupa rupanya kerajaan kita ni daripada dululah ya sampailah sekarang ni sangat sangat prihatin dan bertanggungjawab menjaga uh, dan membela ibu-ibu hmm. uh, tunggal ni contoh ya di Baitul Mal ataupun lembaga zakat Selangor hmm. ataupun ya. di Ah, di wilayah Persetuan Perak, eh, di wilayah Persetuan Kuala Lumpur ni kita mm. ada ah, baitulmal majlis agama Islam jaga ni banyak skim-skim bantuan yang ada untuk usahawan hmm. bulanan, lepas itu untuk sewa rumah macam-macam ada. Begitu juga dengan bawah Kementerian Wanita sebagainya. Yeah. Eh, saya dah jadi macam jurucakap cakap mengikut <laughs> <laughs> Bukan begitu maksud saya, <laughs> ya? maksud tak saya tak ada penyelesaian, <laughs> ada penyelesaian <laughs> yang kita boleh dapatkan, <laughs> dapatkan pembelaan dan hak kita tu dijamin dijaga. Mm -mm, bukan kadang-kadang ada saya faham. Bukan suami ni atau bekas suami bekas ayah ni nak tak nak bertanggungjawab. Kadang-kadang yeah. ada tuntutan tu melampau sangat etika. Oh. Etika eh, pula oh. etika apa tu? Oh, siap. Etika. Oh. melampau <laughs> sangat ya. Eh? Oh. Suami tu pendapatannya contoh ya bawa Grab aja. Oh. Paling tinggi kalau dulu waktu tak ramai rider, mungkin gajinya berpuluh-puluh ribu. Tapi dengan rider dah makin ramai, kerja dah mungkin kurang, mungkin nak dapat 2 ribu Saya sembang dengan Grab baru-baru ni dia kata susah bang nak dapat banyak. Bayangkan kalau bekas isteri menuntut sampai 3000 juga sebulan untuk nafkah anak. Manalah hmm. dia mampu kan? Hmm. Jadi macam mana dapatkan bantuan daripada pihak berkuasa? Insya-Allah. Cuma nak dapat bantuan dari pihak berkuasa ni adalah caranya, ada borang perlu diisi, hmm. apa dokumen-dokumen sokongan. Kemudian ambil masa sedikitlah. Ah ha, sebab contohnya macam zakat. Duit zakat itu duit amanah. Yeah. Duit amanah kita yang membayar zakat. Hmm. Jadi bila nak diberi, hmm. dia kena tengok betul ke asli Naf ni ramai juga ibu tunggal dan janda yang kaya-kaya. <laughs> <Okay. laughs> Bukan tuan. Tadi tuan dicakap mengenai bagi bekas suami yang tidak berkemampuan. Yeah, bagaimana Mana yeah. pula ada suami yang sememangnya berkemampuan bekerja tetap tapi masih juga culas untuk menunaikan tanggungjawab oh. yeah. bagaimana untuk kita memberi pemahaman kepada ibu tunggal di luar sana apa antara tuntutan mekanisme terbaik untuk mereka menurut peruntukan undang-undang yang boleh mereka lakukan. Okey, nombor satu, jangan berlengah walaupun sekarang ni dalam waktu PKP hmm. hubungi pihak berkuasa itu mahkamah. Hmm. Mahkamah saja yang boleh mengeluarkan perintah. Ha Ahmad sebagai contoh, Ahmad kau kena bayar bulan-bulan kepada contoh bekas isteri sebab anak-anak kecil lagi bawah umur yang sebagai penjaga kepada anak, -anak nanti, ha, sekian jumlah sekian sekeminalah. Ha, saya tak mampu. Tengok slip gaji, pendapatan oh, ai RM20,000 sebulan, tak mampu orang <laughs> lain punya lah, tak ada kerja kan uh -uh. Ha, tengok lagi, RM3,000-4,000 ah, ada pendapatan, takkanlah RM100,000-200,000 tak boleh bagi langsung Betul. Ha, jadi begitu, bila ada perintah mahkamah tu, barulah kita boleh laksanakan perkara-perkara lain, perintah mahkamah itu bukan saja mengarahkan kita boleh buat potongan gaji kita boleh juga minta supaya pihak contoh kalau kaki tangan awam ni, kita serahkan perintah tu kepada majikan hmm. untuk buat potongan gaji, kalau dia ada duit simpanan, kita boleh keluarkan duit simpanan kaduka DSP. Hmm. Ha ya, ha, ini bukan hmm. air SINAR ya. <laughs> Yang lain ya. Maknanya boleh ambil duit tu sebab dapatkan arahan keluarkan duit untuk perbelanjaan anak-anak kita juga. Hmm. Cuma mungkin anak kita itu tak depan mata kita. Cuma mungkin kadang-kadang ada juga ya hmm. di mana ayah-ayah ni bukan dia tak nak bagi wang uh, belanja kepada anak-anak dia, anak kandung siapa tak sayang kan? Ha hmm. uh, walaupun dia tak duduk depan mata kita, dijaga oleh bekas isteri kita, tapi ada juga contohnya, contoh ya bukan hmm. semua ya yang bekas isteri ni menghalang ayah nak jumpa anak. Hmm. Bukan nak jumpa tiap-tiap hari pun, hmm. nak jumpa mungkin seminggu sekali, sebulan sekali langsung tak dibagi. Hmm. Jumpa depan tu oh, gad je. Depan gad bagi duit gitu dah. Jumpa anak pun tak boleh. Hmm. Telefon ya betul boleh bercakap telefon tapi tak sama bila berjumpa begini. Betul tak? Kan menawakan ha Ha, kan? Munawah, kan? ha. ha. ha walaupun tak boleh dekat kan. Ha, -ha. <laughs> ha kan? Jadi dalam keadaan begitu ada juga yang kata ayah yang ayah yang berada ni yang sengajalah yang sengaja hmm. mungkin kerana dia dendam dan marah kepada yeah. bekas isteri dia tak tahulah apa puncanya kan ha, kemudian mungkin dia sengaja nak menyeksa ha. kau nak sangat bercerai Betul. Ha. kau nak sangat ni kau mm. tanggung sendiri Betul. ada juga ayat begitu ya hmm. ha. Jadi, macam mana kalau uh, tuan maaf, kalau mm. dia declare diri dia de muflis kalau sekarang sebab dia, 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 dia isytiharkan diri dia muflis. Hmm. Sebab sekarang ni ramai yang bekerja sendiri, tak ada slip gaji. Yeah. Jadi untuk kita membuktikan bahawa bekas suami ini ada pendapatan. Ya, yeah, dalam keadaan begini memang kita kena kita dah lama hidup dengan dia, hmm. punca pendapatan itu bukan slip gaji sahaja. Hmm. Nah ya. Yeah? Hmm. Ah, ramai hmm. betul saya setuju. Ramai juga yang uh, dah dikategorikan bankrap hmm. tapi masih memandu kereta yang besar, yeah. rumah yang besar dan hmm. sebagainya. Itu adalah bukti kereta yang besar rumah yang besar hmm. apa semua ambil gambar sebagai contoh okay. dapatkan buat carian di contohnya di pejabat tanah hmm. ha, siapa pemilik rumah ni hmm. ha, kemudian boleh buat carian di jabatan pengangkutan jalan siapa pemilik kereta ni sebagai oh. contoh bukti ni saya Bagaimana bagi saya bagi tadi buat saya bagi. Wanita, wanita ah, di ya. ah, <laughs> saya bagi tapi cuma dalam keadaan waktu PKP ni mungkinlah sedikit ada orang kata hmm. uh, ada sedikit orang kata tak macam norma baru kita nak ke jabatan kerajaan pun ada dia punya SOP hmm ada masanya yang terhad. Nah, itulah cuma orang kata ada jalannya. Boleh hmm. ya, boleh dapatkan apa yang kata pembelaan dan menuntut hak bukan untuk kita, hmm. untuk anak-anak yang kita jaga hmm. ni. Ha hmm. kalau kita bagi kat dia, dia pun mungkin tak mampu nak jaga anak-anak hmm. yang hmm. kecil. Hmm. Betul. Saya mengaku saya sebagai seorang ayah, sebagai seorang lelaki hmm. nak jaga hmm. anak ni, satu hari saya pun kadang-kadang peninglah. <laughs> Walaupun anak saya Dua orang je, hmm. tapi alhamdulillah sekarang anak saya dah besar. Nah hmm. jadi dia orang dah boleh bawa dia sendiri boleh urus senang sikit uh -huh. tapi kalau anak tu kecil pening juga saya ni <laughs> Oh, uh, betul tuan. Kita, tadi kita bercakap berkenaan dari situasi ibu tunggal, yeah. uh. Kita bercakap mengenai situasi bekas suami pula. Mengapa kelompok Ni nak bela bapa tunggal uh, lah, uh, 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 ni? cuma, cuma Baga -baga -baga. Kita saya ingin mengetahui uh, Saya setuju. Kita ingin mengetahui kenapa keadaan ini berlaku. Kenapa masih ada lagi kelompok bekas suami ini yang culas sangat untuk menunaikan tanggungjawab? Kerana tanggungjawab anak-anak ini bukan saja pengabaian uh, terhadap anak-anak tu sendiri tapi amanah daripada Allah semata-mata. Jadi pandangan tuan sendiri dalam hal ini. Ya, dalam perkara begini ya, kenapa ya? Isu dia kenapa masih ada ayah-ayah ataupun bekas suami yang tak menjaga anak, anak diserahkan kepada bekas isteri bulat-bulat jaga, -bulat hmm. langsung dia tak bertanggungjawab dari segi jangan kata dari segi RM1 pergi ziarah pun tidak, ya. Yeah. tidak, serah bulat-bulat. Mm. Ha, contoh ya, ada dalam keadaan begitu yang paling teruk. Kenapa isunya saya rasa antaranya mm. lah ya. Mm. Ha, biasanya bila saya bersembang-sembang dengan kawan-kawan, dengan klien, ataupun bila saya jumpa dengan orang yang minta nasihat daripada saya. Antara puncanya kerana dia punya kata dendam kesumat dengan bekas isteri. Mm. Ataupun keluarga bekas isteri mm. yang telah menghina ke, ataupun menjatuhkan maruah dia, memalukan dia, memfitnah, macam-macam lah ya. ha, mm. Itu yang kedua juga memang ada juga dalam keadaan di mana dia nak balas dendam. Ada balas dendam. ya tadi dia tak puas hati ni balas ya. Yang ketiga dalam keadaan memang rupa-rupanya sikap lelaki tu sendiri. Hmm. Daripada waktu berkahwin pun segala perbelanjaan bil apa semua anak-anak semua ni semua isteri mentang-mentanglah isteri dia tu ada pendapatan, mentang-mentanglah isteri dia tu berjawatan tinggi sebagainya. dia relax aja dah bercerai pun dia relax lagi. <laughs> dia relax lagi. Dia relax lagi ya ha, dalam keadaan begitu ya dan itulah antara perkara yang saya dapat simpulkanlah kenapa hmm. jadi begitu. Hmm. Cuma nya kalau kita faham bahawasanya rezeki itu daripada Allah Subhanahu yeah. taala. Kalau kita menjalankan amanah yang dia berikan kepada Allah walaupun hubungan kita separuh jalan dengan bekas isteri kita hmm. tetapi kita ada amanah iaitu anak-anak tadi Betul. itu. Insya-Allah Allah akan tambahkan rezeki. Betul? Ha jangan risau. Hmm. Kata orang tua-tua ulat dalam batu pun boleh makan kan? Hmm apatah lagi waktu sekarang ni waktu kita tengah buntu PKP mm. macam saya kan duit sewa nak kena bayar juga uh, kaki tangan uh, punya staf punya gaji nak kena bayar juga tapi pendapatan <laughs> tak masuk-masuk macam mana ni kan tapi insyaallah kita yakin dengan Allah Subhanahuwataala Allah yakin dengan Allah mm -hmm. minta bantuan kalau katakanlah bekas suami puan-puan tak memberi kerjasama dah dapat perintah mahkamah pun dia masih lagi engkar dan enggan sebagainya jangan jangan orang kata bersedih ataupun jangan rasa hampa. jangan rasa kecewa dapatkan juga bantuan daripada contoh pusat zakat mm. baitul mal agensi-agensi kerajaan tekun dan sebagainya kita bina balik diri kita ni kita buktikan tak apa Kau tak nak bantu ataupun tak nak bertanggungjawab dengan anak-anak kau. Mm. ya tak apa kita buktikan kita walaupun ibu tunggal kita boleh melahirkan ramai orang yang berjaya anak-anak kita berjaya lebih berjaya daripada ayah dia satu hari nanti Betul. kan insyaallah ha, mudah mudah-mudahan ha. bila kita bercakap mengenai nasib ibu-ibu tunggal ni ataupun wanita yang telah bercerai ini mungkin mereka tidak tahu apakah mereka bagaimana untuk mendapatkan itu kerana tidak cukup ilmu ataupun mungkin sebenarnya mereka memerlukan lantikan peguam sebab bila kita dah masuk ke mahkamah ini banyak prosedurnya banyak borang yang perlu diisi nak kena buat hujahan bertulis lagi mungkin pada awalnya kita boleh bela diri sendiri tapi tiba-tiba hakim cakap awak kena buat hujahan bertulis dah macam mana pula nak buat hujahan bertulis kalau tak ada ah. peguam masalahnya ialah dari segi kekangan kewangan nak buka file saja kalau you tadi 2000 jangan cakap <laughs> ah, betul tu kan? tadi dua ribu jangan cakap. Jadi <laughs> ibu tunggal ni mana nak cari duit? Ada bantuan tak untuk menyediakan peguam? Bantuan guaman. Okey sebenarnya ya dalam uh, pusat zakat lembaga zakat atau Baitul Mas tengah-tengah negeri ya. Mm -hmm. Dia ada bantuan sekenama skim asnaf guaman. Oh, okay. Memang ada ya. Mm -hmm. tapi kena rujuklah dengan ya mm ha, -hmm. dengan pihak-pihak Baitul Mal sebagai contoh ya. Mm -hmm. Yang kedua uh, Pihak kerajaan sendiri pun ada menubuhkan dari Biro Bantuan Guaman hmm. ya. Baik Biro Bantuan Guaman untuk kes-kes sivil -kes ataupun Biro Bantuan Guaman untuk kes syariah pun ada hmm. boleh dapatkan ya. Yang ketiganya rasanya dalam keadaan sekarang ini semua adalah waktu uh, untuk survive saja. Hmm. Saya tak fikir waktu-waktu begini ada peguam ataupun rakan-rakan saya di sana nak mengambil kesempatan di tak talu orang kesempitan. Yeah. Kita jangan begitu. Betul. Kalau orang kata orang tu tengah ada kesulitan, kita bantu tetapi jangan sampai peringkat menzalimi kita pula buat kerja pro <laughs> ono ketuk. Asyik amal jariah, amal jariah, amal jariah tak boleh. Kita kena tanya dia, Puan, berapa Puan bantu, boleh bantu saya? Ya. Saya akan bantu Puan berapa? Tak apalah. Saya hmm. faham. Mana tahu hari ini, hari Puan, Puan tengah sulit. Hmm. Besok entah Puan-Puan jadi hebat, uh, jadi hmm. tokek kosmetik, macam-macam, oh. uh, dapat jual produk macam-macam. Jangan lupa saya pula, Puan. <laughs> Sebagai contoh, kan? InsyaAllah. Dapatkan bantuan tu, dapatkan dan juga saya faham. Kadang-kadang, ya, bila kita, memang kita ada ada case kita apa ni Shafiq ya Ika hmm. macam peguam hmm. tadi ya macam oh, <laughs> awak ni pelajar undang-undang ke oh boleh <laughs> patutlah nak buat ujian susah memang betul kadang-kadang ya puan, -puan ataupun abang-abang uh, yang bapa tunggal kan kadang-kadang right. kita ada good case kita ada strong case hmm. kita tahu segala-galanya tapi bila sampai mahkamah rupa-rupanya tidak cukup dengan sekadar tahu sahaja right. tidak cukup dengan sekadar kita melalui pengalaman kena ada buktinya hmm. kadang, -kadang Kadang-kadang nak bawa bukti pun ada prosedurnya. Kadang-kadang mm. kita ya. ni tak faham. Mm. Kita ni adalah bukan semua orang faham. Munawar tak tahu undang-undang tapi Ika tahu. Ah itulah ah. dia banyak sekali yang kita Jadi, kena dapatkan dapat dap kata ni. dapatkan bantuan dan nasihat daripada mereka yang insya-Allah mm. ada peguam-peguam yang boleh bantu. Mm. Kalau A tak ada A boleh dapatkan A daripada Majlis Agama Islam, A Baik. ada skim-skim boleh bantu sebagainya. Mm. Insya-Allah jangan putus asa, mm. jangan kecewa. Wala tahinu wala tahzanu. Insya-Allah. Ah. Oh, yang penting <laughs> jangan putus asa dalam untuk memperjuangkan nasib <laughs> dan juga nafkah anak-anak. Terima kasih yang ucapkan Allah. kepada Tuan Faizaluddin Yusof, Peguam Syari'i atas perkongsian yang cukup menarik. Kita bawakan pada ini berkenaan dilema Ibu Tunggal. Ingat Munawar, suami memberi nafkah adalah kewajipan. <laughs> isteri meminta wang daripada suami adalah hak. Tetapi suami meminta duit daripada isteri bukan <laughs> bukan hak. Eh. Oh, tak boleh. <laughs> uh, boleh. <laughs> kewajipan isteri untuk memberi duit kepada no, suami ini tak adil ha? ini tak adil ha? <laughs> renung-renungkan sangat beramal tak ada ok sekarang ni kita dah sampai ke penghujung rancangan jadi kita ingin ucapkan terima kasih kepada penonton Sambal Bagi Malaysia kerana terus setia bersama kami sehingga ke akhir rancangan iya apapun kita tinggalkan anda dengan lagu ini dan juga terima kasih sekali lagi kita nak ucapkan kepada Tuan Kanusuri bersama dengan kita hari ini jadi kita Sama -sama. akan kembali semula esok mm -hmm. pastinya di saluran Berita My Preview satu dua 3. Terima kasih sekali lagi kepada anda semua Saya Shafika Ishak Dan saya Munawar mewakili kru penerbitan Selamat Pagi Malaysia Mengucapkan selamat hari juan Assalamualaikum